Pembangunan Nusantara beri limpahan manfaat kepada rakyat Sarawak. ECRDC sasar 9.5 bilion ringgit pelaburan komited ke Pahang tahun ini. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Edisi Selasa 7 Mac 2023 Berita Wilayah membawakan laporan terkini seluruh negara. Saya Nurul Hidayah Nawai, lintas langsung dari Sabah, Sarawak dan juga Pahang. Pengisi paparan pada petang ini, bersetia satu jam bersama Berita Wilayah. Sekurang-kurangnya 10 syarikat besar negara sedang meneliti kemungkinan membuat pelaburan berskala besar dalam projek pembinaan Ibu Negara Baharu Indonesia iaitu Nusantara. Perdana Menteri berkata antara syarikat itu ialah Tenaga Nasional Berhad dan Telekom Malaysia Berhad. Pelaburan tersebut dijangka bakal memberi limpahan manfaat kepada rakyat dan negara terutama di Sarawak. 10 syarikat besar dari 9 di Semenanjung, 1 di Sarawak telah pun masuk untuk mengkaji dan meneliti kemungkinan melabur secara agak besaran. Dan Presiden Jokowi maklum bersaya di antara negara ASEAN, Malaysia agak lebih ke depan dan lebih aktif dalam kerjasama ini. Bagi kita ini, sinergi ini akan memberikan keberuntungan kepada kedua-dua negara. Tetapi oleh kerana kedekatan Sabah Sarawak itu dengan ibu kota baru dan dengan gesaan Brunei dan Manila, saya anggap sekali lagi lah BIMP IAGA ini akan memberi perhatian lebih di Sarawak dan Sabah ketimbang atau berbanding dengan Semenanjung. Turut diteliti usaha mewujudkan kerjasama membabitkan universiti, belia, badan Islam, NGO dan kerajaan negeri di kawasan terlibat. Perdana Menteri turut memaklumkan kos pelaksanaan projek rancangan tebatan banjir RTB berjaya diturunkan menggunakan tender terhad berbanding rundingan terus yang digunapakai sebelum ini. Beliau juga sekali lagi memberi jaminan pelaksanaan projek itu akan disegerakan. Saya batalkan kerana kos itu tinggi dan melalui rundingan terus. Tetapi projek itu mesti diteruskan. Dalam belanjawan saya telah umumkan projek ini termasuk jabatan banjir di Johor dan Sungai Golok, Kelantan. Jadi nak kata diskriminasi projek ini pasal apa? Dan kita minta segerakan projek jabatan banjir itu projek mendesak. Tetapi kaedahnya jangan rundingan terus kerana kos meningkat. Jadi kita kata kita guna proses tender terhad tapi percepatkan proses itu. Itu saja. Dan bila kita gunakan tender terhad, Larau, kos itu terus menurun. 50% daripada keseluruhan 99 bilion ringgit perbelanjaan pembangunan dalam belanjawan 2023 diperuntukkan kepada Sarawak, Sabah, Kelantan, Terengganu dan juga Kedah. Selain peruntukan, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata kerajaan turut menyediakan perancangan ekonomi untuk membantu rakyat terutama kelompok miskin tegar. Bagaimanapun, beliau memaklumkan sambutan terhadap program dilaksana kerajaan persekutuan daripada rakyat di negeri-negeri di tadbir pembangkang masih rendah. Kerajaan negeri tersebut diminta bekerjasama untuk meningkatkan jumlah peserta. Sebab itu saya sebut, sila baca dahulu seperti yang dibentangkan di dalam buku belanjawan. Kerana pada masa kita memperuntukkan sehingga 50% daripada pembelanjaan pembangunan asas kerajaan kepada negeri-negeri ini, yang sepatutnya saya harapkan daripada
ahli-ahli parlimen daripada Perikatan Nasional, terutamanya daripada negeri-negeri ini, ialah menyambut usaha kerajaan untuk membantu keluarga-keluarga yang miskin ini. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Wakil Permatang PAU Muhammad Fawaz Muhammad Jan di Dewan Rakyat. Soalan saya. Dan bagi membincangkan solusi terbaik membasmi kemiskinan, beliau memaklumkan satu mesyuarat khas akan dilaksana bersama pemimpin 20 daerah termiskin seluruh negara. Daerah yang termiskin ini ada yang di Sabah, ada yang Sarawak, ada yang Kelantan, Terengganu dan Kedah akan dipanggil untuk duduk dengan saya berbincang supaya mereka membantu keluarga-keluarga ini untuk mengambil peluang, peruntukan dan juga potensi yang telah disediakan oleh kerajaan supaya jangan hanya bising di TikTok tetapi usahakan untuk mengenal pasti bahawa mereka dan bekerjasama dengan kerajaan untuk kita sama-sama membasmi kemiskinan. Program Jualan Rahmah akan diperluas ke semua 222 kawasan parlimen seluruh negara sebanyak 4 kali seminggu. Inisiatif bermula 11 Januari lalu berjaya membantu pengguna kelompok B40 dan miskin tegar berjimat hingga RM100 sebulan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, sesi libat urus akan diadakan bersama ahli-ahli parlimen bagi menentukan lokasi sesuai bagi penganjuran program berkenaan. KPNK melalui pegawai-pegawai kita akan pastikan kalau nak sewa kemah mungkin kos, ya. Jadi kita gunakan bangunan-bangunan kerajaan, balai-balai raya, jabat-jabat pengulu, itu boleh kita gunalah untuk kita pastikan rakyat boleh datang dan kita boleh buat jualan rahmah itu. Pelaksanaan jualan rahmah menggunakan peruntukan RM100 juta daripada belanjawan 2023. Selepas kejayaan inisiatif itu, kementeriannya mempertimbang cadangan bagi mewujudkan pasar raya rahmah yang menjual barangan mampu milik. Majlis Pembangunan Wilayah Pantai Timur ECERDC menyasarkan RM9.5 bilion pelaburan komited ke Pahang tahun ini. Sasaran tersebut meningkat lebih 40% daripada pelaburan komited yang dicapai sebanyak RM5.5 bilion tahun lepas. Antara pelaburan berpotensi termasuk sektor pembuatan, perniagaan tani, pelancongan, minyak, gas dan petrokimia. Ini berikutan sektor itu akan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dan keusahawanan kepada rakyat Pahang. Hari ini, Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pelaksanaan dan penyelarasan ICC ECER Pahang di Putrajaya. Beliau optimis ECERDC akan mengekalkan momentum dan meningkatkan promosi pelaburan untuk menarik lebih banyak pelaburan yang berkualiti dan bernilai tinggi ke negeri itu. Perkembangan banjir di Johor, situasi banjir di Batu Pahat masih membimbangkan. Ketua Polis Datuk Kamaruzaman Mahmud berkata ia berikutan pergerakan air dari kawasan tinggi yang dijangka melimpah di kawasan rendah. Polis meningkatkan amaran kepada penduduk terjejas untuk terus bersiap siaga berikutan fenomena banjir termenung yang dijangka berlaku terutama di lokasi rendah. Amaran waspada ditingkatkan meskipun keadaan cuaca di beberapa kawasan baik sejak semalam. Sementara itu, katanya 3 buah helikopter dibekalkan PDRM dan JBPM bagi memperkasa operasi menyelamat. Batu Pahat kekal menjadi daerah paling terjejas dengan lebih 23,000 orang dipindahkan ke PPS setakat ini. Di Segamat Johor pula, penduduk terjejas banjir dinasihat menguruskan pembuangan sampah dengan baik bagi memudahkan kerja-kerja memungut oleh pihak bertanggungjawab. Perinciannya langsung bersama rakan pelapor Muhammad Sharifuddin Arsad. Silakan, Sharif.
Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri bercakap mengenai pasca banjir. Antara tumpuan yang akan ditekankan adalah untuk kerja-kerja pembersihan. Untuk kerja-kerja pembersihan dan memperincikan apakah tanggungjawab mereka dan bagaimana proses ia dilakukan, kita bersama dengan Pengurus Besar Korporat SWM Environment Sdn Bhd iaitu Muhammad Nur Lisam Muhammad Nordin. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Baik Tuan, bagaimana perkhidmatan pengurusan sisa pepejal di negeri Johor yang kini terkesan dengan bencana banjir ini Tuan? Perkhidmatan pengurusan kutipan sisa pepejal berjalan seperti mana biasa, melainkan ataupun kecuali kawasan-kawasan yang berisiko tinggi yang melibatkan paras air yang berbahaya. Dan daripada lanjutan daripada itu juga, pihak SWM Environment turut melancarkan inisiatif pembersihan pasca banjir yang melibatkan 6 daerah di negeri Johor, iaitu Keluang, Segamat, Johor Bahru, Kulai, Meresing dan juga Kota Tinggi. Sejak daripada bermulanya operasi pasca banjir, kita telah mengutip hampir 160,000 kilogram sisa pukal daripada yang dimusnahkan oleh banjir. Jadi sebahagian di samping itu juga, kita telah deploy atau menggalakkan hampir 100 orang pekerja kita bagi mengutip sisa-sisa pukal sisa banjir itu tadi, dan juga melibatkan jentera sebanyak 30 jentera kita, melibatkan open tipe, roro dan juga jentolak bagi melancarkan proses pembersihan pasca banjir. Baik Tuan, kalau kita tengok selepas pasca banjir ini, apakah tindakan pihak SW Environment untuk memastikan pusat pemindahan sementara di negeri ini bersih dan selesa Tuan? Okey, di PPS kita telah menambahkan kemudahan tong sampah dan juga meningkatkan perkhidmatan kutipan sisa di kawasan PPS bagi memastikan kebersihan dan juga keselesaan mereka-mereka mangsa-mangsa banjir di PPS. Dan kita akan datang mengutip sisa di PPS ini sama ada waktu siang atau waktu malam. Sekiranya tidak dapat dilaksanakan pada waktu siang, kita pasti akan datang pada waktu malam. Dan kutipan di PPS juga tertakluk kepada keupayaan pihak operasi SWM, sebab kita perlu melunaskan ataupun menyelesaikan, menyempurnakan jadual-jadual kutipan harian seperti mana biasa di kawasan-kawasan yang tak terlibat oleh banjir. Baik Tuan, kalau kita bercakap pasal tong sampah beroda iaitu TSB, kalau tak silap saya, milik setiap premis yang terkesan banjir, adakah itu perlu digantikan ataupun bagaimana pihak Tuan untuk nak menguruskannya Tuan? Okey. Setiap kali berlakunya bencana banjir, kita sentiasa mengingatkan mangsa ataupun penduduk untuk cuba meletakkan tong sampah beroda masing-masing di dalam kawasan perumahan, kawasan rumah masing-masing, supaya tidak dihanyuti dan juga menyekat longkang-longkang ataupun saluran-saluran daripada terus banjir. Dan sekiranya penduduk yang kehilangan tong sampah beroda masing-masing, mereka boleh tampil ke pejabat SW Environment untuk mendapatkan penggantian tong secara percuma. Dan sekiranya mereka perlu, mereka boleh menghubungi Talian Indahkan Malaysia 1800-887472 ataupun WhatsApp SWM di 012-618-0082 untuk mendapatkan bantuan penggantian tong sampah beroda masing-masing. Baik, terima kasih. Itu saja perkongsian saya di daerah Segamat hari ini. Saya kira kembali kepada studio dan kembali kepada rakan sukas. Silakan. Baik, terima kasih Syarif langsung dari Segamat Johor untuk perkembangan banjir. Baik saudara, sebelum ke perkembangan berita selanjutnya, kita ikuti laporan cuaca seluruh negara bersama pegawai Met Malaysia Muhammad Nafizi Mat Napiah. Silakan Nafizi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Taburan hujan dijangka akan semakin berkurangan untuk beberapa hari yang akan datang, terutamanya untuk kawasan-kawasan di sekitar Semenanjung. Imej radar kini menunjukkan cuaca ribut petir yang hanya berlaku di beberapa kawasan di sekitar pedalaman negeri Perak, Kelantan, Pahang dan juga di sekitar daerah Mersing dan Kota Tinggi di negeri Johor. Keadaan cuaca hujan lebat dan ribut petir untuk kawasan-kawasan ini dijangka akan beransur-ansur reda menjelang awal malam nanti, dan keadaan cuaca dijangka akan cerah dan baik untuk kawasan-kawasan lain di sekitar Semenanjung pada sepanjang malam ini.
Untuk tinjauan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak juga melihatkan cuaca ribut petir yang berlaku pada petang ini di kebanyakan bahagian di sebelah barat negeri Sarawak. Dan untuk negeri Sabah pula, ribut petir dilihat berlaku juga di kebanyakan bahagian, terutamanya di sekitar bahagian Sandakan, Kudat, pedalaman dan juga di sekitar bahagian Tawau. Cuaca hujan lebat di bahagian-bahagian di negeri Sabah ini dijangka akan beransur-ansur reda menjelang awal malam. Namun begitu, ribut petir yang berlaku di sekitar bahagian-bahagian di sebelah barat Sarawak dijangka mampu untuk berterusan sehinggalah ke lewat malam nanti. Oleh itu, orang ramai di sekitar kawasan-kawasan terbabit dinasihatkan supaya berwaspadalah dengan keadaan cuaca daripada waktu sekarang sehinggalah ke tengah malam nanti. Untuk keadaan di sekitar kawasan perairan negara pula, luruan angin monsun daripada timur laut yang berlaku sejak seminggu lepas kini sudah pun beransur-ansur reda. Namun begitu, kelajuan angin terutamanya di sekitar Laut China Selatan ini dilihat masih lagi bergerak dengan kelajuan yang tinggi, iaitu sekitar 30 sehingga 40 km sejam. Met Malaysia telah pun menurun taraf amaran angin kencang dan laut bergelora di sekitar kawasan Laut China Selatan ini kepada kategori kedua untuk kawasan perkapalan yang berwarna jingga dan kategori pertama bagi kawasan yang berwarna kuning. Dan keadaan ini masih lagi berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Cadangan pembinaan balai bomba baharu di kawasan Kian Sam Labuan tahun depan adalah bagi menampung keperluan berdasarkan kepadatan penduduk di kawasan berkenaan. Ia juga sebagai usaha untuk memberikan respon lebih cepat sekiranya berlaku sebarang kecemasan. Tahun hadapan cadangan akan membuat pertambahan balai bomba lah di kawasan Kiam San. Itu cadangan lah. Mungkin akan berlaku pada tahun hadapan. Itu pun bergantung kepada peruntukan kerajaan lah, bajet yang akan disalurkan. Tambah Abdul Rahman, sebagai kesiapsiagaan, pihaknya turut bercadang untuk menambah aset kebombaan di JBPM wilayah itu. Sehingga kini terdapat 4 buah balai bomba di Labuan. Baik saudara, untuk perkembangan dari Sabah petang ini, kita bersama rakan penyampai Redwin Robin. Dan antara fokus, UMS perkenal inisiatif baru majukan penyelidikan. Terus dengan laporannya. Silakan, Redwin. Baik dia. Bagi memperkukuh aktiviti penyelidikan dan meningkatkan keterlibatan Universiti Malaysia Sabah dalam penyelidikan, beberapa inisiatif baru akan diperkenalkan. Ia termasuk membuka ruang kepada semua warga universiti untuk menghasilkan inovasi yang boleh menjana harta intelek seterusnya dapat dikomersilkan. Menurut Naib Chancellor Universiti Malaysia Sabah, Profesor Datuk Dr. Kasim Mansor, UMS juga sedang merangka dasar penubuhan syarikat spin-off dan syarikat start-up yang dijangka dilancarkan selewat-lewatnya hujung tahun ini. Ia bagi menggalak dan memacu budaya keusahawanan dalam kalangan warga universiti, seterusnya menyumbang kepada penghasilan industri kecil dan sederhana IKS. Kita mengharapkan supaya agenda kecemerlangan terus dilaksanakan. Banyak aktiviti-aktiviti yang perlu kita pertingkatkan. Kita sebagai pusat pengajian tinggi harus
memperbanyakkan research-research yang boleh memberi impak kepada masyarakat. Datuk Dr. Kasim berkata demikian kepada media selepas menyempurnakan Majlis Amanat Naib Chancellor 2023 di Kota Kinabalu. UMS turut merangka dasar perundingan dijangka dilancarkan selewat-lewatnya Jun depan bagi merancakkan penggunaan kepakaran warga universiti untuk menjana pendapatan universiti. Selain itu, UMS juga berhasrat untuk menubuhkan unit Incubation Hub bertujuan menghasilkan lebih banyak syarikat spin-off dan syarikat startup yang menyumbang kepada pendapatan UMS. Warga Kerja Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jains diajak terus memberi perkhidmatan terbaik dan cemerlang kepada masyarakat. Ini kerana Jains berperanan penting selaku peneraju utama pentadbiran dan pembangunan Hal Ehwal Agama Islam di Sabah. Pengarah Jahins Negeri Sabah Datuk Saiful Zaman Sangul turut mengingatkan warga kerja Jahins agar sentiasa menjaga nama baik jabatan terutama di media sosial sesuai dengan imej penjawat awam. Saya mengajak semua warga Jahin untuk kita komited dalam menyampaikan perkhidmatan kepada masyarakat dan umat Islam dan masyarakat Sabah sendiri supaya kita dapat memberikan kemakmuran bersama dan menyumbang kepada kemakmuran bersama terutama dalam menyatupadukan pelbagai agama, pelbagai kaum di Sabah. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan Majlis Amanat Pengarah Jahins tahun 2023 di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, Datuk Saiful Zaman berharap agar Jahins terus memberi perkhidmatan cemerlang selain menjalin kerjasama dengan pelbagai pihak dan agensi dalam melaksana program dakwah di seluruh Sabah. 80 pelajar menerima sumbangan persekolahan sempena program Jalinan Kasih Kembali ke Sekolah 2023. Persatuan Keluarga Polis Perkep Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Bukit Aman. Sumbangan disampaikan Pengerusi Perkep Bukit Aman, Datin Sri Fadziah Abdul Hamid. Menurut Ketua Polis Daerah Beluran, Superintendent Kasim Muda, program dianjurkan bersama Agensi Kerajaan Persekutuan dan Negeri di Beluran dengan kerjasama Badan Bukan Kerajaan Pertubuhan Anugerah Kasih Malaysia. Tujuan utama program ini diadakan adalah untuk membantu masyarakat yang dalam keadaan kegawatan sekarang ini, membantu masyarakat terutama golongan-golongan asnaf lah yang ada di daerah Beluran ini. Itu juga untuk mengeratkan silaturahim dan memanjangkan kebajikan kepada masyarakat di sekitar daerah Beluran ini. Dalam program ini, 135 kanak-kanak dikatankan secara percuma oleh 13 pegawai perubatan kerajaan dan swasta melalui tanggungjawab sosial korporat CSR Pertubuhan Kebajikan Anugerah Kasih Malaysia. Tahap kesedaran golongan wanita di Sabah untuk melibatkan diri dalam bidang keusahawanan semakin meningkat. Ia dapat dilihat menerusi penglibatan aktif golongan itu dalam bidang perniagaan yang diceburi. Justru Ketua SIG Two Coats dan SIG Go Wises, Universiti Teknologi Mara Cawangan Sabah, Profesor Madya Dr. Rosita alias Uji Muhammad, mahu mereka yang berjaya dalam bidang tersebut berkongsi rahsia kejayaan sebagai inspirasi kepada wanita lain. Beliau yakin mereka yang berjaya mampu menjadi idola kepada usahawan lain sekaligus menyuntik semangat untuk berjaya. Profesor Madya Dr. Rosita menyatakan demikian semasa menjadi tetamu rancangan kami bah ini di studio TV RTM Kota Kinabalu. Program Inu Rahmah yang diperkenal Kerajaan Perpaduan bagi meringankan beban rakyat kurang berkemampuan terus mendapat sambutan menggalakkan rakyat Sabah. Masing-masing berharap inisiatif sedemikian terus dilaksana kerajaan dalam usaha meningkatkan kesejahteraan rakyat. Not only for B40, but since the we are not in a really good place in terms of economic right now. Not only for B40, but anyone basically who is going through difficult times, they can purchase Menu Ramah and it will hopefully help their lives. For now, kami punya Menu Ramah ni ada juga orang belilah. Pelancong pun ada orang beli juga. Sambutan dia baik juga lah for now. Dan orang pun puas hatilah dengan tu Menu Ramah sebab dia murah dan siapa aja pun boleh beli juga. Ya lah.
Harapan saya mungkin kerajaan boleh lihat yang inilah yang daripada yang permulaan, yang daripada mungkin daripada ladang, pembekal, pengilang, yang harga di sini kalau boleh diturunkan, for me automatic di kedai akan menurunkan harga. Satu lagi yang saya harapkan, yang dengan harga RM5, harga menu Rahman ini, kita kekalkan kualiti makanan tu. Jangan sebab RM5 makanan tu kita abaikan kualiti makanan tersebutlah. Menu Rahmah ini sebenarnya adalah satu inisiatif yang baik, terutamanya daripada kerajaan sekarang, kerana kita lihat kos sara hidup di Malaysia ini terutamanya sudah semakin naik. Jadi maka dengan itu, dengan adanya menu Rahmah ini, saya percaya golongan yang bersasar ini ataupun B40 ini dapat sedikit sebanyak dapat membantu mereka. Baik, sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini. Ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama dengan Dia di Angkasa Puri. Silakan Dia. Baik, terima kasih Redwin langsung dari Sabah. Baik, saudara, kita ke Sarawak pula. Antara fokus Bumi Kenyalang hari ini, 10 perkara yang dipersetujui diusahakan bersama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak. Perinciannya bersama rakan penyampai, Vanessa Mering. Silakan, V. Ya, Dia, projek bekalan air, elektrik, pendidikan prasekolah dan pembinaan jalan raya di luar bandar antara 10 perkara yang dipersetujui diusahakan bersama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, satu jawatankuasa teknikal bersama juga telah dibentuk untuk penyelarasan projek bawah RM50 juta supaya maju pengikut jadual yang ditetapkan. Kami committed bahawa apa yang telah dirancangkan pasti dilaksanakan, dan jika terdapat elemen penambahan kos dari segi pelaksanaannya, kita akan mengadakan perbincangan tentang penambahan kos ini dengan Kementerian Ekonomi dan juga Kementerian Kewangan. Namun, garis panduan semua projek-projek ini akan diikuti. Namun, kita akan mohon beberapa kelulusan khas disebabkan oleh peningkatan kos bahan-bahan binaan dan juga soal pengangkutan bahan-bahan itu di kawasan pendalaman. Ujarnya, ia merupakan sebahagian daripada 60 perkara yang dibincangkan dalam mesyuarat penyelarasan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW bersama Kerajaan Sarawak di Kuching. Berkaitan mesyuarat yang berlangsung selama lebih kurang 2 jam tersebut, Datuk Seri Dr. Zahid mendedahkan sejumlah 60 keputusan telah diambil dalam mesyuarat tersebut, termasuk isu keterjaminan makanan domestik. Sebagai rujukan, KKDW memperuntukkan jumlah RM9.17 bilion kepada Sarawak tahun ini bagi melaksanakan 241 buah projek. Hadir sama Timbalan Premier Dato' Ahmad Douglas Uga Embas dan Profesor Dr. Sim Kuhian, Menteri-Menteri Negeri dan Timbalan Menteri Persekutuan di Sarawak. Sementara itu, kerajaan akan bina kesemua jalan jiwa murni di kawasan luar bandar Sarawak sebelum penghujung tahun ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata ia melibatkan pembinaan jalan-jalan balak di kawasan utara Sarawak termasuk Miri, Baram dan Limbang yang sebelum ini tertangguh. Ia melibatkan jalan sejauh 578 km. Di mana kita akan berikan keutamaan pada jalan-jalan yang tidak lagi dilalui oleh kenderaan berat pembalakan, dan ini penting untuk dinaikkan taraf sebagai jalan utama untuk ke kawasan pendalaman. Dan bagi kawasan-kawasan yang masih aktif dilalui oleh pengangkutan pembalakan ini, kita akan berikan sebagai keutamaan kedua. Dalam pada itu, bagi meningkatkan keterjaminan makanan, beliau telah mengarahkan Felcra untuk membangunkan tanah bagi pembangunan estet padi. Kerjasama antara Felcra dan Kerajaan Sarawak itu akan dilaksanakan dalam skala besar. Jadi yang penting ialah langkah-langkah proaktif
pihak Kerajaan Sarawak dan juga KKW bagi pihak Kerajaan Persekutuan untuk melaksanakan tentang kepentingan, keperluan dan juga bagaimana keperluan untuk infrastruktur luar bandar ini harus dilaksanakan dengan segera. Sementara itu, Datuk Seri Zahid berkesempatan melawat balu mendiang Tan Sri Dato' Amar James Jemut Masing, Datuk Koni Masing di Jalan Laksmana Cheng Ho, Kuching. Dalam lawatan itu, beliau meluangkan masa hampir setengah jam menyantuni Datuk Koni bertanya khabar akan kesihatan beliau. Tan Sri James meninggal dunia di usia 72 tahun pada Oktober 2021 di Pusat Perubatan Norma. Mendiang pada ketika itu merupakan timbalan Ketua Menteri, juga merupakan Presiden Parti Rakyat Sarawak. Duli Yang Amat Mulia Raja Puan Muda Perak Darul Rizwan, Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Soraya Almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah hari ini berkenan melawat ke Muzium Budaya Borneo di Kuching. Keberangkatan tiba Raja Puan Muda Perak pada pukul 10.07 pagi disambut oleh Pengarah Jabatan Muzium Sarawak Nancy Julhi dan Presiden Persatuan Pandu Puteri Malaysia Cawangan Sarawak Datuk Dayang Mulia Datuk Awang Daud. Tunku Soraya menghabiskan masa lebih sejam bagi menghayati pameran di muzium tersebut. Malam ini, Raja Puan Muda Perak dijadual merasmikan The Second National Guild Council Meeting. Tunku Soraya berada di Kuching selama 5 hari bagi lawatan kerja rasmi. Para pengamal media diminta agar mengekalkan sikap profesionalisme semasa bertugas dalam masa sama tidak mengabaikan penjagaan kesihatan masing-masing. Timbalan Premier yang juga Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Dato' Sri Dr. Sim Kuihian berkata tahap kesihatan yang baik juga penting diutamakan agar dapat memberikan pelaporan yang terbaik. Ujar Datuk Seri Dr. Sim, beliau memahami cabaran yang dihadapi oleh para petugas media di lokasi dan berharap para wartawan mahupun jurufoto yang berada di lapangan menitik beratkan faktor keselamatan semasa berhadapan dengan orang ramai. Beliau berucap pada makan malam Tahun Baharu Cina bersama media Anjuran Persatuan Wartawan Bahagian Kuching, KDJA, di Padungan. Dalam masa sama, beliau menzahirkan penghargaan kepada setiap agensi media yang sentiasa memberi kerja sama menyampaikan hebahan dan maklumat kepada orang ramai dan masyarakat setempat tentang inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan untuk membawa Sarawak terus ke hadapan. Sementara itu, Presiden KDJA Ronnie Teo berucap pada majlis itu juga mengucapkan penghargaan kepada pemimpin-pemimpin Sarawak serta pelbagai agensi yang tidak mengenepikan kebajikan para pengamal media selain memberi komitmen bahawa akan memastikan media terus berperanan menjadi jambatan antara pemimpin dan masyarakat. Turut berucap pada malam tersebut, pengerusi penganjur John Lister Chan juga berkata acara yang turut dihadiri penaja, rakan-rakan produksi, penyunting berita, jurufoto, wartawan veteran dan baharu ini bagi menghargai komitmen yang diberikan selama ini. Setakat ini, KDJA mempunyai lebih 300 ahli yang berdaftar. Kerajaan Persekutuan menyalurkan peruntukan bernilai RM22 juta kepada Kerajaan Sarawak bagi persiapan menghadapi bencana ekoran monsun timur laut yang berlaku antara bulan Januari hingga Mac. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah Sarawak dan Tugas-Tugas Khas, Dato' Wilson Ugak Kumbong berkata Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mahu peruntukan tersebut diuruskan oleh Kerajaan Negeri bagi memudahkan lagi sistem penghantaran. Ini adalah atas nekma supaya negeri Sarawak jika bila-bila masa saja hujan dan juga bencana seperti banjir, maka kerajaan negeri adalah dia pertanggungjawabkan dan kerajaan negeri akan mengarah di mana PKOB, Pusat Kawalan Operasi Daerah masing-masing ataupun Pusat Kawalan Bencana Daerah seperti Presiden, Saku Pengerusi atau Pejabat Daerah, Tuan Dio sebagai pengerusi.
Dato' Wilson Ugak berkata demikian kepada pemberita RTM sebelum sesi rakaman program Randau Pemansang YFM di Kuching. Menurutnya lagi, hasil daripada pertemuan bersama Agensi Pengurusan Bencana Negara dan Angkatan Pertahanan Malaysia baru-baru ini, beliau telah dimaklumkan bahawa kedua-dua agensi sudah bersiap siaga dari aspek bantuan, aset serta tenaga anggota untuk dikerahkan ke lokasi sekiranya berlaku bencana. Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat negeri Sarawak kali ke-62 akan diadakan pada 15 sehingga 18 Mac ini. Menurut Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha, program yang melibatkan seramai 37 peserta itu akan diadakan di Dewan Suarah Bintulu. Datuk Misnu memberitahu majlis tilawah disertai 11 qori dan 8 qori'ah, manakala 18 peserta bagi kategori hafazan. Hafazan ini mereka hafal Quran. Ya? Jadi mereka hafal Quran, juznya ada juzuk 1 hingga 10. Juzuk 1 hingga 10 lelaki ada, perempuan ada 1 hingga 20 lelaki dan juga perempuan. Dan semua mereka ini ada juga dari Bintulu dan daripada Semarahan, daripada sekolah-sekolah dan sebagainya. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Wisma Residen Bahagian Bintulu. Majlis perasmian akan disempurnakan oleh Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pada 15 Mac. Manakala bagi penutupan dan penyampaian hadiah akan disempurnakan oleh Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Sepanjang majlis itu berlangsung, antara acara sampingan yang akan diadakan adalah bengkel tahsin, ceramah perdana, pameran Al-Quran dan kayuhan harmoni Mesra Ummah. Sarawak berpotensi menjadi lokasi penggambaran filem dengan kekayaan sumber semula jadinya. Bagi pelakon filem Raja Bron Palare, ia tidak mustahil dicapai dengan kebangkitan industri kreatif negeri ini yang disokong kerajaan negeri daripada segala aspek termasuk penubuhan stesen televisyen sendiri. Malah beliau juga menyaksikan ramai tenaga-tenaga produksi yang mahir dari Sarawak. Bagi Syahizi Sam pula, penggiat industri kreatif di Sarawak harus berani meneroka industri ini dengan mewujudkan lebih banyak produksi. Beliau tidak melihat ia suatu perkara yang mustahil kini dengan kemudahan infrastruktur, dasar-dasar kerajaan selain kemajuan teknologi dalam pembikinan filem yang boleh dikuasai semua pihak. Bron dan Syahizi ditemui RTM semasa jelajah filem Rajah di Kuching baru-baru ini. Mereka merupakan antara barisan pelakon filem Rajah yang akan ditayangkan di seluruh negara mulai 9 Mac ini. Filem yang mengisahkan sejarah awal penguasaan Sultan Brunei dan Rajah pertama negeri ini, James Brooke, diterbitkan oleh anak tempatan dengan sokongan penerbit dari Hollywood dan Hong Kong. Antara usaha negeri ini meningkatkan kemampuan industri kreatifnya melalui penerbitan filem. Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama dia di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih V langsung dari Sarawak. Baik, saudara, usaha memulihkan jalan perhubungan penduduk yang terjejas banjir di Rompin. Inisiatif kerajaan negeri itu antara perkongsian dari Pahang. Kita langsung ke studio RTM Pahang bersama rakan penyampai Rozi Hanis Abdul Rahman. Silakan, Rozi. Terima kasih. Pembinaan Jabatan Kekal di Felda Selancar Rompin bakal memberikan manfaat jangka panjang kepada penduduk terlibat. Ketika ini, Jabatan Beli atau Jambatan Mudah Alih telah dipasang bagi membantu lebih 5,000 penduduk di kawasan berkenaan selepas jalan utama itu runtuh akibat limpahan air deras awal bulan ini. Satu, kita buat jambatan Beli itu, kemudian kita akan follow up dengan permohonan untuk rakan peruntukan untuk buat jambatan. Jika menjalankan supaya kalau dibuat jalan juga, kemungkinan akan putus. Itu berulang.
kembali. Jadi yang disyorkan ialah jambatan. Jadi saya pun setujulah. Daripada buat, keluar duit, kalau dah putus, buat lagi. Bagi sediakan jambatan untuk boleh diselesaikan untuk jangka masa panjang. Tambah Datuk Seri Wan Rosli, kerajaan negeri turut memperuntuk RM200,000 untuk membina jalan sementara ke sebuah kilang kelapa sawit di Vada Selancar 2A yang turut rosak akibat banjir. Kerajaan negeri juga akan memberikan bantuan wang ihsan kepada ketua isi rumah yang terjejas selain menggerakkan pasukan sukarelawan untuk membantu kerja-kerja pembersihan pasca banjir. Belanjawan 2023 membuktikan kerajaan perpaduan yang diterajui Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim cakna nasib pesawah padi. Inisiatif yang dibentang pastinya melegakan golongan itu, termasuk mendepani cabaran ketidaktentuan ekonomi serta peningkatan kos sara hidup. Muhammad Hazwan Azman ada laporannya. Pembentangan Belanjawan 2023 membuktikan kepedulian Kerajaan Perpaduan terhadap golongan pesawah padi dengan pemberian bantuan RM200 selama 3 bulan bagi setiap musim menuai serta pemberian subsidi serta insentif bagi industri padi di negara ini. Dan ianya terus disambut baik oleh golongan pesawah padi di negara ini yang turut menikmati perkongsian 30% keuntungan bersih import beras oleh Bernas. Di Pekan Pahang terdapat lebih 2,000 pesawah padi aktif dengan keluasan sawah 5,000 hektar secara keseluruhan bakal menikmati manfaat berkenaan. Pesawah di Mukim Pahang Tua menyambut baik inisiatif kerajaan itu bagi meningkatkan produktiviti pengeluaran hasil padi. Alhamdulillah, apa yang telah dibentangkan oleh kerajaan pada minggu lepas baru-baru ini sedikit sebanyak boleh memberi sedikit impak yang baiklah kepada pesawah-pesawah yang mana di mana sebelum-sebelum ni kita memang tidak ada dapat apa yang telah diumumkan seperti mana bantuan persaraan bantuan persaraan hidup untuk pesawah selama 3 bulan tu maknanya selama sebanyak 600 semusim 200 bulan lah dan yang tu memang cukup-cukup memberi sedikit kelegaan pada para pesawah lah. Positif. Apa yang kerajaan bagi tu, kita ambil benda tu sebagai nilai tambah yang baik kepada petani. Cuma berharap lepas ni ada yang lagi baik lah, penambahbaikan kepada petani yang boleh meningkatkan hasil. Alhamdulillah lah, pada kami itu suatu sumbangan ataupun pemberian yang bermakna lah. Paling kurang pun kita nak mengalami puasa akan datang ni sebulan dua lagi. Dengan adanya 3 bulan ni cover lah kita sikit sebanyak kan. Jadi melegakan sikit. Jadi saya ingat itu amat baiklah bagi petani-petani kita. Di samping kita sekarang ni tengah mengusahakan penanaman padi ni. Mungkin 2-3 bulan yang kajian bagi semangat tu alhamdulillah kami terima dengan kasih yang terbuka lah. Saya sebagai petani memang bersyukur lah dengan bantuan kerajaan tersebut lah. Sekurangnya dapat meringankan beban saya sendirilah dan juga petani yang lain lah. Lepas tu cuma kalau boleh benda ni diteruskan lah tiap-tiap musim dapat membantu petani lah. Belanjawan 2023 memperuntukkan RM1.6 bilion untuk meneruskan penyaluran pelbagai subsidi dan insentif seperti harga padi, baja padi dan padi huma. Sumbangan tunai RM200 sebulan juga diberi kepada pesawah padi untuk tempoh 3 bulan atau semusim membabitkan 240,000 pesawah dengan peruntukan RM228 juta. Selain sumbangan RM60 juta, Bernas turut bersetuju membuat perkongsian keuntungan import beras dengan menyumbang 30% keuntungan bersih kepada pesawah padi. Muhammad Hazwan Azman, RTM. Meningkatkan kemahiran klinikal pelajar dan menumpukan kepada pembangunan belia. Itu antara objektif penganjuran program Mobile Clinic MyHeart Pahang oleh Pertubuhan Kesihatan Jantung Malaysia MyHeart.
Program melibatkan 60 sukarelawan terdiri daripada para pelajar antaranya dari Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM Gambang, UIAM Cawangan Kuantan dan Universiti Malaysia Pahang. Sebenarnya kami nak fokuskan untuk pembangunan belia. Jadi kepada mana-mana universiti ataupun mana-mana masjid dan sebagainya, boleh sahaja untuk jalankan program seperti ini. Untuk memastikan masyarakat-masyarakat setempat mendapat rawatan yang sepatutnya dan lebih mudah untuk mereka. Dan untuk belia-belia juga dapat membantu soft skill mereka dari side nak menyentuhi masyarakat, merawat penduduk-penduduk yang ada dan mereka boleh melatih skill keyakinan mereka sendiri. Jelasnya lagi, program tersebut juga bersifat serampang dua mata dalam memberi kesedaran kepada masyarakat tentang kepentingan kesihatan, terutamanya penyakit darah tinggi dan kencing manis yang dikenali sebagai silent killer disease. Paparan itu mengakhiri perkembangan dari Pahang hari ini. Kembali ke Angkasa Puri untuk laporan seterusnya. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Baik, terima kasih Rosie langsung dari Pahang. Baik, saudara, kita ke perkembangan seterusnya. Peneroka Felda menghargai ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mempromosikan Wakaf Felda dalam pembentangan belanjawan 2023 yang lalu. Mereka menyifatkan pengiktirafan itu bukti institusi berkenaan berjaya mengubah persepsi serta status sosial warga Felda daripada golongan penerima kepada penyumbang dana kekayaan kepada masyarakat. Baru-baru ini Perdana Menteri telah memberi ucap terima kasih kepada warga Felda dan kami warga Felda amat berbangga dengan ucapan beliau kerana dengan adanya warga Felda ini dapat membantu memperkembangkan ekonomi negara. Alhamdulillah, kita warga Felda amat berbangga dan bersyukur kehadrat Ilahi ya, kerana baru-baru ini dalam belanjawan yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri kita yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun mengeluarkan satu fakta bahawasanya wakaf itu adalah satu dana yang dapat membantu di kalangan warga-warga Felda, terutamanya asnaf-asnaf. Wakaf Felda menyasarkan sumbangan RM7 juta daripada lebih 14,000 peneroka wilayah jangka menjelang 2030. Pemilik premis pengurusan sisa pepejal komersial, perindustrian dan keinstitusian CII di Melaka akan terlibat dalam sesi libat urus bagi menyelesaikan isu kutipan sampah. Esko Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar Negeri, Datuk Zaidi Atam berkata pertemuan yang dijadual berlangsung 9 Mac ini akan mencari solusi selepas penamatan konsesi pemungut sampah terlibat. Jelasnya, pihak berkuasa tempatan akan meneliti serta mengkaji semula cadangan melantik semula kontraktor pemungut sampah yang ditamatkan perkhidmatan. Jumlah kos bagi dua-dua perkhidmatan ini berbeza. Jadi kita perlu dapat persetujuan di peringkat pemberi perkhidmatan, maksudnya kontraktor pemungutan sampah negeri dan juga persetujuan di kalangan pemilik premis. Kerana mengikut akta, kita di peringkat PBT sebenarnya tidak boleh mengangkat sampah-sampah ini kerana ianya telah pun diserahkan kepada SW Corp sebagai pengurus perkhidmatan sisa pepejal negara. Beliau berkata demikian di Seri Negeri Air Keruh. Sebelum ini, premis yang masih diberikan perkhidmatan oleh syarikat konsesi ditamatkan pada 1 Februari lalu.
Baik saudara, ini pula aksi Liga Super. Juara 9 kali berturut-turut Johor Darul Takzim JDT berpesta gol dengan membelasah Negeri Sembilan NSFC 7-0 pada aksi di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi malam tadi. Kemenangan itu menyaksikan JDT merampas tahta Liga Super daripada Sabah FC menerusi perbezaan jaringan selepas kedua-duanya terikat 9 mata daripada 3 perlawanan. JDT lebih banyak mendominasi permainan dengan melancarkan serangan bertali arus ke atas NSFC. Tonggak penyerang Fernando Forest Setieri memulakan pesta gol JDT pada minit ke-21 sebelum seorang lagi ayam tambatan, Diogo Luis Santo, menambah duka tuan rumah menerusi gol kedua pada minit ke-41. Belum sempat NSFC memperkemas permainan di babak kedua, JDT terus merobek gawang mereka menerusi penalti yang disudahkan Forest Setieri pada minit ke-49 sebelum pemain paling bernilai musim lalu, Arif Aiman Muhammad Hanafi, meledak gol keempat pada minit ke-52. Seperti harimau yang terluka, JDT terus meratah anak buah K. Devon tanpa belas kasihan dengan pemain pertahanan Laveri Corbin Ong menambah dua lagi gol pada minit ke-67 dan 88, manakala perancang baru Enric Dos Santos turut mencetak namanya sebagai penjaring di minit ke-74. Ini kemenangan terbesar JDT di bawah era ketua jurulatih baru dari Argentina, Esteban Solari. Skuad Harimau Selatan juga kini memimpin saingan Liga Super dengan 9 mata. Hasil rekod bersih 3 perlawanan. Baik saudara, sindiket penyelewengan minyak bersubsidi di Bedong Kedah tumpas 12,000 liter diesel termasuk peralatan mengepam dan tangki minyak bernilai RM36,000 dirampas. Pengarah KPDN Kedah, FND Rajini Kant, berkata dalam ops tiris itu pihaknya menemui dua tangki yang berisi minyak diesel dan 4 unit hose pipe bagi tujuan penyelewengan. Kes disiasat di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1960. Dibaca bersama Seksyen 20-1 Akta Kawalan Bekalan 1961. Pihaknya juga memberi amaran keras dan tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang terlibat dalam sindiket dan aktiviti penyelewengan barang-barang kawalan. Bagi meningkatkan kecekapan pengurusan sisa pepejal di seluruh Perlis, 15 kampung dipilih sebagai kampung perintis sisa pepejal melibatkan 15 kawasan Dewan Undangan Negeri. Menurut Adun Indra Kayangan, Gan Ailing, fasa 1 yang bermula hari ini di Kampung Behor Gandil di Dun Indra Kayangan sebagai lokasi pertama membabitkan pengagihan tong sampah berkapasiti 120 liter dan 91 kediaman. Disusuli 6 kampung lain antara Kampung Giau, Mata Air, Kampung Pida Tiga Baru, Simpang Empat, Kampung Jejawi Sematang Sena. Secara keseluruhannya, fasa pertama dijadual berakhir pada 15 Mac melibatkan 1,094 premis kediaman. Pendapatan melalui iklan ketika ini dilihat lebih tertumpu kepada platform media digital berbanding media konvensional. Justru menurut Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil, organisasi media perlu lebih teliti mencari kesesuaian dan membuat penyelarasan bagi menyeimbangkan penggunaan kedua-dua platform tersebut. Kalau kita lihat ruang lingkup bagi banyak daripada organisasi media di Malaysia, cabaran yang dihadapi, business model for a lot of the media organizations tu sangat mencabar hari ini. Saya telah bertemu dan berbincang dengan pelbagai pihak. Ini satu isu yang besar kerana kita lihat terutama dari segi advertising expenditure yang dulu banyak membantu untuk operasi syarikat-syarikat media, sekarang ni semakin menguncup dan beralih ke platform-platform digital.
Sasaran mencapai 10,000 peserta wanita dalam program keusahawanan Wanita Bangkit giat dilaksana. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri berkata pihaknya akan berusaha membantu golongan wanita daripada aspek kewangan. Because I have not been stopping doing that until we reach 10,000. So that's what we want to achieve. We want to help all the women entrepreneurs. I mean, women who are staying at home even, but they have their products that they want to sell. So we're giving them incentives. So this is what we are already doing through our national welfare. Pernah catu makan, kerap dihubungi sekolah kerana badan anak bertukar biru apabila sakit menyerang. Itu antara ujian yang menimpa Nurul Fadira Isa, ibu kepada 9 orang anak. Kini bebannya semakin berkurang. Selain menerima bantuan kerajaan dan agensi terlibat, anak-anaknya juga sudah mampu untuk membantu. Kita ikuti kisah wanita hebat ini. Sekarang anak makan jatuh. Saya dengan bapaknya dah makan. Bagi budak makan, berdua tanya, ibu dah makan ke? Dah. Anak-anak pun fahamlah kan. Mama bapaknya ada duit ke? Tak ada duit, dia faham. Ibu ada duit ke? Tak ada. Tak apalah, tak ada. Kita buat bekal ke apa ke kan. Tiada riak kesal, mengeluh atau sedih. Sebaliknya, wanita ini begitu positif ketika berkongsi kisah hidupnya. Nurul reda saat dikabarkan anak sulungnya merupakan orang kurang upaya, OKU pembelajaran. Anak keduanya, Nur Aisyah Rushazwan pula mengalami sakit jantung berlubang dan sentiasa memerlukan rawatan. Pergi cek sebulan klinik, doktor sana yang perasaan dia ada jantung lah. Sampai hospital KL, dia bagi ubat tidur, tunggu dia punya giliran lah nak ultrasound tu. Ultrasound tu dia tersedak. Tersedak tak bernyawa dah. Hospital sudah menjadi rumah kedua Aisyah. Sampai 6 tahun aja, 6. Asyik hospital je. Masuk buat 2 minggu. Baru balik 3 hari, masuk buat lagi. Suaminya, Rushazwan Ruslin, yang juga tidak begitu sihat, bekerja sebagai pemandu dengan pendapatan tidak tetap. Namun, situasi itu tidak melemahkan semangat Nurul. Malah, dia mencari peluang untuk menambah pendapatan keluarga. Ini termasuk menjual pelbagai jenis makanan di kawasan Pangsapuri tempat tinggal mereka sekeluarga. Lebih membahagiakan hati seorang ibu, anak-anaknya yang memahami kesusahan keluarga tidak berat tulang untuk membantu. Hujan panas permainan hari, susah senang permainan hidup. Nurul kini boleh menarik nafas lega. Sekarang ni alhamdulillah ada kurang anak kurang sikit lah anak sekolah, anak kerja seorang kan tolong. Dia ada yang tolong sikit beban. Saya dengar sikit beban kita orang kat sini lah. Tolong bapak dia, tolong mak dia. Untuk wanita di luar sana yang sedang menerima ujian kehidupan, Nurul titipkan pesanan untuk anda. Nasihat saya, kena kuat semangat. Kuat semangat, apa-apa macam anak tu sakit, kita kena lawan. Jangan biarkan je. Kita semangat. Ingatkan anak saja, ingatkan Allah saja. Allah akan tolong kita. Tak ada orang lain tolong kita, Allah yang tolong kita nanti. Semoga terus kuat wanita hebat. Maiza Musa Al-Bakri, RTM. Baik saudara, laporan ibu hebat itu tadi mengakhiri berita wilayah petang ini. Terus dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Yang sahih di RTM, saya Nurul Hidayah Nawai. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.